Okey Putra, okey. Okey. Bantu dia, bantu dia. Ha. Okey, Wan. Okey, Umaira. Okey. Lari Umaira. Minta Wan, Wan, minta Wan. Wan lari Wan. Oi. Rapat je Umairah, rapat je, dek. Rapi, jom ni. Hei, Rapi. Oh. Pergi, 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 pergi. Dikri, ikanlah. Aduh. Okay, go, go, go. Okay, Rapi. Umairah, Umairah, nombor 8, Umairah. Ya Allah, 3. Allah. Kipas suruh sabar dulu. Are are. Go go. Oh, oh, okey. Ha. Pergi, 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 Dikri, tolong bawa ni. Okey. Okey. Anwar, tunggu Anwar. Gi, gi, gi. Iwan, Iwan. Okey. Anwar, masuk Anwar. Go, go. Okey, Umairah. Okey, go. Tolong lagi. Tolong, tolong lagi. Okey, Aspi. Hey. Dikri, go. Tolong, Dikri. Rapat, Dik. Rapat. Rapat, Aspi. Luasan. Ikan ni. Dah kepala. Oi. Main, main, main. Ah, okey. Ah. Air leh, pergi air leh. Dikri jaga kawan, jaga jaga. Alamak. Ni ambil ambil belakang belakang. Ambil seorang sana sana. Masuk Dikri. Masuk Dikri. Oh anu. Dapat apa? Wan, suara Wan. Sakit, Airin, sakit, Airin. Jangan jauh tu. Jangan, jangan jauh. Jaga. Subhanallah. Okey, gula. Okey, tolong, tolong, tolong minta bola dekat sikit. Masuklah Zikri. Ha. Anwar, Putra. Putra, Putra, Putra. Putra. Okey, Umairah. Cepat, Pak.
Kaki kiri Umaira. Lagi. Okey. Hey, putera. Okey, Ari, bawa Ari. Atas, naik. Ari, selalu Ari, passing terus. Cepat. Wan. Jangan tunggu bola. Hey, Wan. Wan, di sini sikit. Oh, Wan. Mai. Tak apa. Parah je kaki tu. Tak ada masalah. Okey. Putra. Okey, Putra, pergi Putra. Okey, pergi lari depanlah Putra kau. Airai minta. Oh, kena. Kena. Tanduk Putra. Tanduk bola aku masuk. Tanduk masuk dalam gol. Tanduk je. Oh, kena. Aisbai. Allah, tunggu bola. Umaira, body dia. Umaira. Go, Arian. Oh, mantap. Okey, mantap. Lagi daripada orang dia. Pergi. Ha. Go. Dua sikit. Okey, go. Okey, lepas. Sampai, body dia. Masuk. Umaira belakang ada orang. 8. Baby go. Baby. Bawa. Tak ada orang. Go, Farid. Dapat dek. Dapat Asmi. Okay, ada Riz. Okay. Dikrego. Aduh. Okay. Atas kadar Riz. Rapat. Spi. Hacun. Antar. Okay. Dapat Shmi. Okey, Cun. Down sikit. Umaira, nombor 9 tu Umaira. Okey, Wan. Okey, Cun. Baik, Wan. Sikit Wan. Ada Ri, jauh sikit pada dia. Ada Ri, jauh. Aduh. Jangan takut Ryan. Come on, Dai. Boleh. Aduh. Mantap bang. Mantap bang Syafiq. Tenang je.
boleh. Mana boleh hejah gitu lah. Dah. Oh, kurangnya. Dia dia orang tanya dia. Macam ni je. Duduk dia. Ah, kata dia. Dia berani kata terbang. Terbang. Kita kita sini terbang. Dapat, dapat, dapat. Salam, salam. Go, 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 go. Salam, salam. Salam. Okay, okay, okay.